Selepas melalui alam kubur yang tidak diketahui tempoh dan saat lamanya berada di sana, kini tibalah masanya manusia dibangkitkan dan dikumpulkan di suatu tempat yang sangat luar biasa, iaitu di Padang Mahsyar. Sebelum kita teruskan, sila subscribe channel ini sebagai tanda sokongan kepada kami untuk video yang seterusnya. Assalamualaikum sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian. Pada video kali ini kita akan membincangkan tentang beberapa keadaan di Padang Mahsyar. Apabila digambarkan keadaan Padang Mahsyar, maka timbul pandangan-pandangan yang tidak sahih. Di samping terdapat tokok tambah yang bertujuan menambahkan kegerunan kepada manusia. Namun perlu diingatkan bahawa setiap perkara gaib dan peristiwa masa akan datang perlu merujuk kepada sumber yang sahih sahaja dan tidak perlu fakta-fakta pelik dikeluarkan. Di antara gambaran yang sahih berkaitan manusia di Padang Mahsyar adalah seperti berikut. Pertama, hamparan tanah putih alam mahsyar atau Padang Mahsyar adalah tempat berkumpulnya manusia setelah hari kiamat. Tempat itu digambarkan sebagai tanah rata yang berwarna putih yang belum pernah dijejaki oleh seseorang. Dari Sahal bin Sa'ad dia berkata, Rasulullah SAW bersabda, maksudnya, pada hari kiamat kelak, manusia akan dikumpulkan di bumi yang sangat putih, berbentuk bulat pipih dan datar, tanpa ada tanda bagi siapapun di atasnya. Hadis riwayat Muslim. Kedua, manusia tenggelam di lautan keringat. Maksudnya, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, maksudnya, pada hari kiamat manusia berkeringat hingga keringat mereka di bumi setinggi 70 hasta dan menenggelamkan mereka hingga telinga. Hadis riwayat Bukhari. Ketiga, Rasulullah SAW bersabda, pada hari kiamat manusia akan dibangkitkan dalam 3 kelompok, yaitu golongan yang berkenderaan, golongan yang berjalan kaki, golongan yang berjalan dengan wajah mereka. Riwayat Tirmizi, Ahmad dan Hakim. Golongan yang berkenderaan adalah orang-orang yang taat, soleh, dan memiliki keimanan serta amal yang tinggi. Allah Subhanahu wa Ta'ala memuliakan mereka dengan memberi kenderaan untuk menuju tempat perhitungan. Golongan yang berjalan kaki adalah orang-orang biasa yang amalnya tidak terlalu berat ke arah kebaikan atau kejahatan. Mereka akan berjalan menuju tempat hisab dengan kaki mereka sendiri. Golongan yang berjalan dengan wajah mereka, ini adalah golongan yang derhaka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengingkari perintahnya dan hidup dalam dosa. Mereka dihina dan diazab sehingga diseret dan berjalan dengan wajah mereka di Padang Mahsyar. Keempat, keadaan manusia bertelanjang di Padang Mahsyar. Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada Rasulullah SAW tentang keadaan manusia di Padang Mahsyar. Wahai Rasulullah, adakah lelaki dan wanita akan saling melihat antara satu sama lain kerana mereka bertelanjang? Rasulullah SAW menjawab, wahai Aisyah, keadaan pada hari itu jauh lebih menggerunkan sehingga mereka tidak akan mempedulikan antara satu sama lain. Riwayat Bukhari dan Muslim. Hadis ini menunjukkan bahawa walaupun manusia bertelanjang, mereka tidak akan memperhatikan keadaan orang lain kerana semua sedang diliputi ketakutan yang luar biasa, memikirkan nasib mereka di hadapan Allah SWT. Kelima, syafaat Nabi Muhammad SAW. Syafaat Rasulullah SAW di Padang Mahsyar adalah pertolongan khusus yang diberikan oleh baginda kepada umatnya pada hari kiamat. Umat manusia akan mencari syafaat dari para nabi, tetapi semua nabi lain akan menolak karena merasa tidak mampu, kecuali Nabi Muhammad SAW. Syafaat diberikan kepada orang-orang yang beriman kepada Allah, taat kepada ajaran Islam, dan mengamalkan sunnah Nabi. Syafaat ini adalah salah satu bentuk kasih sayang Nabi Muhammad SAW kepada umatnya. Sebagai umatnya, kita dianjurkan untuk terus berselawat kepada baginda dan memperbanyak amal soleh agar layak mendapat syafaat tersebut. Berdasarkan 5 keadaan tersebut, jelas menunjukkan mahsyar tempat berkumpulnya manusia untuk diperhitungkan segala amalan di atas dunia. Setiap manusia tidak terlepas saat perhimpunan ini. Justru setiap peluang yang masih tersisa di atas dunia perlu dimanfaatkan sebaik mungkin bagi memastikan perjalanan kita kelak berada pada landasan yang lurus, khususnya mendapat syafaat Nabi SAW. Sehingga berjumpa lagi pada video yang seterusnya. Mohon subscribe, like dan share sebagai tanda sokongan anda. Jika ada sebarang cadangan boleh tulis di ruang komen.